right circular cylinder with height 2h and radius r equals to square root a squared minus h square, which is inscribed in a sphere of a fixed radius a. Okay, so soalan pertama adalah to show the volume is equals to this equation. Hence, find the first and second derivative, okay, for the volume. Okay, kemudian untuk second part is to find the maximum volume of the cylinder lah. Okay, so sini kita nak cuba nak replicate dia punya situasi tu. So situasi dia adalah kita ada sphere. Okay, dalam sphere ni dia ada cylinder. Okay, dan mana sphere ni dia punya ukuran dia kekal dia sebab radius dia A. Okay, so dalam sphere ni dia ada cylinder. Okay, so mungkin lukisan ni dia tak berapa nampak, so saya ada buat 3D model. Okay, so kita cuba tengok di sini. Okay, so ni lah dia punya keadaan dia. So kita ada sphere. Okay, sphere. Okay, so sphere ni dia punya radius dia A radius dia A. Okay. So dalam sphere ni dia ada cylinder. So ni cylinder So cylinder ni dia akan dia punya tepi dia tu dia akan menyentuh sphere tu lah. Okay, yang mana sphere dalam ni dia boleh berubah-ubah lah dia punya ketinggian dan juga lebar dia tu. Okay. So sini boleh tengok lah. So dia boleh ada banyak bentuk Okay. So tu cylinder dalam sphere tu. Okay. So apa yang kita nak buat adalah kita nak cari ni soalan 4B lah. Kita nak cari the maximum volume. So bentuk yang mana yang akan bagi volume yang paling besar. Okay, sebab sphere ni kekal sama je. Okay, dia punya size dia tu cuma size untuk silinder ni yang boleh berubah-ubah. Okay, so tu situasi dia lah. Okay, so kita kembali ke tempat tadi. Okay, so kalau kita sini dia dah bagi dah semua ukuran yang kita perlukan. Okay, so silinder ni, di dalam silinder ni dia ada height dia. Okay, height dia adalah 2h. Okay, dan radius pun dia dah bagi. Mudah So radius dia sama dengan square root a squared minus h squared. Okay, so kita nak cari volume of cylinder. Okay, volume of cylinder. Sebab volume untuk sphere tu memang dah fix dah Okay, ini adalah volume for cylinder. Okay, V. Okay, so volume of cylinder adalah pi r squared time h. Okay, luas tapak darab tinggi. So untuk case yang ini dia punya radius dia adalah dah bagikan di situ. Dia adalah square root a squared minus h square. Square sebab ni r. Dan h dia adalah 2h. Okay, so kalau di sini kita ada square root, bila square so hilanglah square root tu. Okay, dan 2 ni boleh bawa ke depan, so jadi 2 pi. So in bracket ni ada a squared minus h square. Kat luar ni ada h. So yang pertama kita dah shown. Senang je Okay, hence find the first and second derivative. So equation ni kita akan differentiate dua kali. So saya delete dia sebagai v. Okay, dan saya expand dulu, dia akan jadi 2 pi a squared times h. Okay, minus 2 pi h cube. Okay, h cube sebab luar ni ada h. Okay. Alright, so ni dia punya equation. And now kita akan differentiate. Okay, dia nak dua-dua So first is dv dh. Okay, so ni senang je. Yang lain ni semua constant 2 pi a ni sebenarnya constant. So yang kita differentiate adalah h sahaja Okay, so the differentiate dia akan jadi 2 pi a squared. Okay, yang ini dia akan jadi negative 2 pi ni salin je balik. Differentiate h to the power of 3 jadi 3h square. Okay, so ni sama dengan 2 pi a squared minus 6 pi h square. Okay, so ni adalah
first derivative, kemudian kita differentiate sekali lagi untuk dapatkan second derivative. Okay, maksudnya d squared v dh square. Okay, so 2 pi a squared ni adalah constant. So differentiate constant akan jadi 0. Okay, kemudian negative 6 pi ni constant, so salin balik. So kita differentiate h square. So h square differentiate akan jadi 2h. So dia akan jadi negative 12 pi h. Okay, so ni adalah second derivative. Okay, so selesai yang pertama. Okay, so yang kedua, part B, kita nak cari maximum volume. Okay, in term of pi and a as height vary. Okay, so maksudnya kita akan cari critical point dan maximum point lah. Okay, so untuk yang ini kita akan ambil daripada first derivative, which is dv dh. Kita equate equals to 0. So maksudnya 2 pi a squared minus 6 pi h square is equals to 0. So that means 6 pi h square is equals to 2 pi a squared. So kita nak cari h. So h square is equals to 2 pi a squared. Okay, over 6 pi. So pi boleh cancel. 2 dengan 6 boleh simplify 1 over 3. So dia dapat h square is equals to a squared over 3. So that's mean h is equals to square root a squared over 3. Ataupun ni sama dengan a over sert 3. Okay, so kemudian kita kena check h yang kita dapat ni nature dia minimum ke maximum. Okay, sebab kita nak tahu h yang kita dapat ni akan bagi maximum volume ataupun tak. Okay, kita nak minimum So kita akan guna second derivative. Okay, sebab dah ada second derivative tadi. Okay, which is negative 12 pi h. So kita ganti je. Okay, when h is equals to a over sert 3. Okay, so kita akan dapat d squared v d h square sama dengan negative 12 pi a to the power of a over sert 3. Okay, so sini dia sama dengan, yang penting dia adalah sign dia lah. So sign dia adalah negative ataupun less than 0. Okay. Sorry, less than 0. Okay, so maksudnya, kalau less than 0 ni maksudnya dia adalah maximum Okay, so maximum apa? So h yang kita dapat ni, which is a over sert 3 ni, dia akan bagi maximum volume. Okay, of the cylinder lah. Okay, dan kita kena cari maximum volume tu. Okay, so kita ada formula volume tadi. Formula volume tadi sama dengan 2 pi a squared minus h squared times h. So kita ganti saja. H is equals to a over sert 3. So v ataupun the maximum volume is 2 pi a squared minus h square. So h adalah a over sert 3 square times h. So h di luar ni a over sert 3. Okay, so kalau kita simplify yang dalam tu dia jadi, yang ini dia akan jadi a squared minus a squared over 3. Okay, a over sert 3. Okay, so dalam ni dia akan jadi 2a squared over 3. Okay, a over sert 3. Okay, dan kalau kita darab dia akan jadi 4 pi a cube over 3 sert 3. Ataupun kalau nak rationalize, dia akan jadi 4 sert 3 pi a cube over 3. So ni adalah volume dia. Okay, volume of the cylinder. Okay, the maximum volume.